Remaja berusia 17 tahun yang mengandung dan bimbang dimarahi keluarga sanggup membuat laporan palsu kononnya disamun sebelum dirogol. Itu antara 100 laporan palsu membabitkan kes samun yang diterima Polis Pulau Pinang sepanjang tahun lalu. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Muhammad Syuhaili Muhammad Zain berkata, daripada jumlah itu, sebanyak 74 daripada laporan disamun dibuat berikutan hilang kad pengenalan, salah guna wang sebanyak 8 kes, mengelak daripada membayar hutang 4 kes dan kehilangan pasport atau kad UNHCR 5 kes. Selain itu, sebanyak 3 laporan palsu berkenaan juga dibuat berikutan pergaduhan dan selisih faham, ponteng kerja 2 kes, bagi tuntutan insurans 2 kes dan masing-masing 1 kes bagi mengandung dan restu keluarga untuk berkahwin. Dan media kreatif, hari ini kongsikan statistik berkaitan dengan pemerasan melalui panggilan video bulian. Pada tahun 2020, jumlah kes adalah sebanyak 17, di mana jumlah kerugian membawa kepada 76,300. Dan jumlah tangkapan yang kita buat adalah 8 dan jumlah kes yang selesai adalah 6. Manakala pada 2021, ia menunjukkan peningkatan yang cukup drastik, iaitu sebanyak 80 kes dan membawa kepada kerugian sebanyak RM404,335. Beliau ditemui selepas majlis sambutan peringatan Hari Polis ke-15 kontingen Pulau Pinang di Pejabat Polis Daerah Timur Laut di Georgetown, Pulau Pinang hari ini.